calon-calon bagi kategori penyanyi lelaki popular. Aiman Tino, Aizat Amdan, Hil Husaini, Hakim Rusli, Kai Bahar. Sagi kami nyanyi sagi. Sat. Okey. Penyanyi lelaki popular adalah orang kampung kami, Kai Bahar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Syukur alhamdulillah. Dan kepada mak, ayah saya, family saya yang di rumah sana. Terima kasih kepada semua fans saya yang hadir pada ini. Satu, dua, tiga. Tembikai. Dan terima kasih ABP. Terima kasih kepada Alaha. Dan terima kasih kepada TV3. Alhamdulillah. Syukur. Terima kasih.